Good morning. Morania, this is. Junior, sir. Ali, morning, Luna. Ali, yes. You better. Hmm, 9:45 ya sih bosnya. Lalu train mana? Hmm. Itu berapa ya sih? Mas pilih sih mas. Itu kan bed drain di bulan. Macchi he macchi. Ini ya drain tu 9:45 kau dah ten trio je je. Late tu je. Macam bed drain tu. Tu sokol lah kan? Tambah. Then rubbish. Kita. Bang sokol, bang sokol. Amara train aja. Time bila tu? Ah, mau ikut. Qué caro, ¿vo? Voy a más un poco, ¿eh? Roti aja roti, macam tu. Saya kita ambil saja. Ini tu, nama tu kakwa aja gue ya. Boleh be, kata mohon. Kurang aja boleh be, order parah. Fresh lah, order aja. Ayah, baik sih dia, baik sih, ini dia. Arek ikan lagi.
con ganas de leerlo para check big también. Say hi. Say hi. Bye bye. Busa di dibina di first line. Udu beko eso. Di busa di dibina. Itu ase. Ame kan main rasta to. Aya. Vlog ena se. Pai pas kuri dia se. Itu ira sabe wala. Koi ma bung jubli usi e. Mana stibre je ame. Taino sorry tabiat. Itu tayar do pam jero je do baru bije. Ko tabe ta ngol ta. Abhi pung shi ya. Ko ma. Aya rasta. Ye de shi. Tu ye kunda over ka ja off road na. Aya. Tu ye ja ami kan. Sabe. Then the move brother ye ja 5:30. Arbi rukhana hai. Ya taxi dia sih. Ay ay ay. Kala taxi driver na Nepal chokra ekta re phal mon aya ke kya ase itu aja mau kan rokah lah kaca kabra ini kan dikit kuih mah mana huru bino eh besi dong aja dikit dikit kuih mah China. Thank you. 我 bus from 我什麼 idea 都不就有人阿米看这个都不玩了再看你就拍卡了对吗我连没有跑完那只都不玩了 itu pun bawa nana bawa benda pergi. Wapas, mana ni jauh leh sih? Wah,
원래 4시간. 2.50. 바보무시. 꽂았어. 아, 이래. 알아야 되죠. 제가 또 뒤보고 있어요. 원래 대강 끌었어요. 밭 가버리 때문에. 이제야. 두고 보셔야 했어요. 얘 먹어. 여기 있나? 이거 뿌리 갈라져도 들릴 거 아니야. 우리 가자. 이거 안 해. 안 할게. 오, 빼 가세요, 마늘 공장에. 어, 이제 해야지. 마늘 빼봐야지, 빼고 해봐야지. 되게 되게 많아, 되게. 고르마세. 소배자네 뒷모을 고르마세. 네. 놀라지지? 어. 하이, 고르나. 하이, 하이. 이제 밑에 해야 빨리. 호. 하루 고파스, 전에. 굴레세. 뒷모을. 많이 나갈래? 우리 그린란드가 뭐하네. 아, 보관하네. 되게 마을 좋아하다 인트로가. 이도 관 속고 있지 말고. 원래 된다 하세요. 또. 진짜 오시? 얘가 또 뭐하나?